Hello again. Welcome back to Madam Halijah Classroom. Now, we are moving on to Chapter 9, the reaction kinetics. In Chapter 9, we are going to learn about the rate of reaction and factors affecting the reaction rate. In this video today, we are going to learn about differential rate equation or differential rate law. At the end of this video, you will be able to define the reaction rate and to write differential rate equation or differential rate law and determine the rate of reaction based on concentration against time graph dan the differential rate law. Dengan lain perkataan, dalam video ini kita akan belajar mengenai kadar tindak balas. Kamu telah belajar kan kadar tindak balas semasa kamu sekolah menengah? Nah, jangan lupa. Ya. Jika sudah lupa, cepat-cepat pergi ambil semula ingatan itu untuk digunakan dalam pembelajaran hari ini. Dan kamu juga akan belajar bagaimana menentukan kadar tindak balas dengan menggunakan graf kepekatan melawan masa dan juga dengan menggunakan differential rate law. Apa itu differential rate law? Ini satu benda yang baru bagi kamu kan? Kita akan belajar hari ini apakah dia differential rate law itu. Nah, sebelum kita proceed, before we proceed, please know that semua yang kita belajar mengenai rate of reaction, factors affecting the reaction rate, perkara-perkara ataupun faktor-faktor yang mempengaruhi kadar tindak balas dan juga bila kita belajar mengenai mechanism, reaction mechanism, semua ini adalah di dalam bidang chemical kinetics ataupun kinetik kimia. Dan kajian-kajian ini penting untuk industri. It is important in industrial process. Kenapa? Kerana dengan mengetahui kadar tindak balas, kita boleh mengetahui bagaimana kita dapat menghasilkan produk yang maksimum. Seberapa cepat dan seberapa murah yang boleh. Sebab itu dia penting dalam perindustrian. Dan kadar tindak balas ialah the change in concentration of reactant or product over time. Dia adalah perubahan kepekatan hasil ataupun bahan tindak balas dengan masa. Dan sebagai contoh, mari kita lihat tindak balas A menjadi B. A adalah, A ini adalah reactant dan B adalah produk. Dan suka Madam ingatkan di sini bahawa ini adalah tindak balas sehala. Dia bukan reversible reaction seperti dalam chapter 8 tadi. Ini adalah irreversible reaction. Tindak balas tidak berbalik. Apabila reaktan habis, maka berhentilah kita punya tindak balas. Okey? Okey. Untuk menentukan kadar tindak balas, to determine the rate of reaction, kita boleh melihat sama ada perubahan kepada kepekatan reaktan atau perubahan kepada kepekatan produk. Dan secara lazimnya, jika ini adalah tindak balas sehala, maka sudah tentu lama-kelamaan kepekatan A ini akan berkurang. Dan lama-kelamaan kepekatan B akan meningkat. Kerana reaktan menjadi produk kan? Jadi lama-lama reaktan semakin lama semakin sedikit, produk semakin lama semakin banyak. Okey. Jadi dalam menentukan kadar tindak balas, kita boleh lihat kepada perubahan kepekatan A dengan masa atau perubahan kepekatan B dengan masa. Dan perhatikan, apabila Madam menuliskan perubahan kepekatan A
kita letak tanda negatif. Dan bila membincangkan kepekatan B, kita letak tanda positif di situ. Kerana kepekatan A akan berkurang dengan masa, maka kita letak tanda negatif. Dan kepekatan B semakin bertambah dengan masa, maka kita letak tanda positif di situ. Dan unit untuk rate of reaction ataupun unit untuk kadar tindak balas adalah kepekatan unit dia adalah molar dan masa unitnya adalah saat. Jadi unit untuk kadar tindak balas adalah mol per liter per second, iaitu ini adalah molar kan, ini adalah molar ataupun molar per second. Ini dua adalah unit untuk kadar tindak balas. Dan juga, rate of reaction is inversely proportional to time. Maksudnya, dia adalah berkadar songsang dengan masa. Berkadar songsang maksudnya satu kuantiti naik, satu kuantiti lagi turun. Jadi, rate of reaction memang berkadar songsang dengan masa. Maksudnya, jika masa yang diperlukan untuk satu tindak balas itu selesai adalah pendek, maka kadar tindak balasnya akan tinggi. Satu nilai naik, satu nilai turun. Jika masa yang diperlukan panjang, maksudnya kadar tindak balasnya rendahlah. Nah, begitu. Contohnya, lagi tengok sistem A kepada B ni. A itu reaktan, madam tandakan hitam. B itu produk, madam tandakan merah. Dan jika kita perhatikan gambar ini, ilustrasi ini, perhatikan. Ini masa, this is the time. Okay, ini masa dan ini adalah tindak balasnya. Ini tindak balasnya. Perhatikan kepada bintik-bintik merah dan hitam itu. Semakin masa bertambah sini time increase kan. Semakin masa bertambah, kamu perhatikan bilangan dot merah semakin banyak, iaitu produk semakin banyak dan bilangan dot yang berwarna kelabu semakin sedikit. Maksudnya reaktan semakin berkurang. Maka kita boleh katakan bahawa dengan merujuk kepada graf ini, madam juga boleh wakilkan pemerhatian ini dengan graf. Komunikasikan dengan graf, iaitu based on this graph, you can see that concentration of A decreasing, which is the reactant decreasing, dan concentration of B increase. Kepekatan B semakin meningkat, kepekatan A semakin berkurang. Maka, inilah tadi yang kita boleh tunjukkan bahawa kadar tindak balas adalah perubahan kepekatan A dengan masa atau pertambahan kepekatan B dengan masa. Okey, inilah yang kita panggil differential rate equation, di mana perubahan kepada kepekatan dengan masa itu ditunjukkan secara pembezaan ini. Differential. Inilah dia differential rate equation. Perhatikan juga bahawa kadar tindak balas over a period of time. Maksudnya kadar tindak balas pada satu jangka masa yang tertentu. Kita panggil average rate of reaction ataupun kadar tindak balas purata. Nah, istilah-istilah ini you have heard before. Kamu telah dengar sebelum ini. Istilah-istilah kadar tindak balas purata, kadar tindak balas pada masa tertentu ataupun instantaneous rate of reaction. Kadar tindak balas pada masa tertentu kita panggil instantaneous rate of reaction. Dan instantaneous rate of reaction yang kita ambil pada permulaan tindak balas kita panggil initial rate of reaction. Kadar tindak balas permulaan. Dan akhir sekali, untuk menentukan kadar tindak balas pada masa tertentu, kita menggunakan kecerunan tangent ataupun the tangent to the curve. Nanti kita akan lihat bagaimana kita menyelesaikan hal-hal seperti ini. From the graph of concentration against time, kita boleh mendapatkan kadar tindak balas
dengan melihat kepada kecerunan tangent. Tadi itu kan? Okey, mari kita tengok contoh reaction ini. H2O2 menjadi H2O dan O2. From this reaction, this is the graph yang kita dapat. Madam telah siapkan semua dengan tangentnya sekali. Yang grafnya, plotnya adalah yang ini saja. Ini semua adalah plot yang berwarna putih ni. Ini semua adalah plot kepada graf ini ya. Okey, daripada graf untuk mencari average rate of reaction. Okey, untuk mencari average rate of reaction, kita ambil kadar tindak balas untuk keseluruhan masa itu. Tindak balas daripada mula sampai tindak balas berakhir, kita ada satu masa kan. So kita ambil kepekatan pada akhir, kita bahagi dengan masa. So kita akan dapat average rate of reaction. Dan untuk mendapatkan kadar tindak balas pada masa tertentu ataupun instantaneous rate of reaction, kita lukiskan tangent bagi masa itu. Contohnya pada masa 300 ini, pada masa saat ke-300. Madam mahu cari kadar tindak balas pada masa ini. Jadi untuk mendapatkan kadar tindak balas pada masa tertentu itu, Madam perlu mencari tangent pada titik itu. Okay, cari dia punya kecerunan tangent pada titik itu untuk mendapatkan kadar tindak balas at that specific time. Okay. From the graph of concentration against time ini juga, kita boleh determine rate of reaction dengan memplotkan graph bagi concentration of either one of the reactant or product. Let's say for example, seperti contoh yang Madam tunjuk ini. Di sini, kita ada concentration A dan concentration B. Okay. And I will plot the graph for concentration of A versus time. Okay, and the graph nampak begini. Dia adalah satu lengkungan. It is a curve whereby we can determine the rate of reaction at a specific time ataupun instantaneous rate dengan cara mencari determine the gradient of the tangent at that specific time. Dengan mencari kecerunan tangent bagi masa-masa tertentu itu. Itu adalah cara kita menentukan rate of reaction at a specific time ataupun instantaneous rate of reaction. Okay? And we can determine the average rate of reaction by looking at the final and initial concentration, final dan initial concentration of the species. Like in this case adalah A. So kita lihat initial dia, ini initial ataupun permulaannya 0.0120 dan final concentration adalah 0.00296. So dengan mengetahui initial dan final value for concentration and time, ini final time, ini initial time, we can determine the average rate of reaction. So perhatikan, untuk average rate of reaction, because we are using A adalah reactant, maka concentrationnya akan decrease with time. So average rate oleh kerana dia reactant, kita letak tanda negatif. Kalau dia produk, kita letak tanda positif. So like here, mula-mula letak tanda negatif dulu. Kemudian look here. Concentration final minus concentration initial. Okay, now we'll give you this value. Value ini adalah negatif, which is negative, Madam sudah kira tadi, negative 0.09 molar. So nilai dia negatif. Tapi sebab ada negatif di depan ini, maka you will end up with a positive value juga. So divide by time. Ini final time minus initial time. Masa final tolak masa initial. Tekan kalkulator hebat. You will get the answer. And don't forget the unit as well. Alright, molar per second.
So this is how you determine rate of reaction for instantaneous rate of reaction and average rate of reaction from the graph of concentration against time. Okey, ini adalah perkara baru yang kamu akan belajar hari ini, iaitu differential rate equation. We can also determine the reaction rate by using the rate law ataupun rate equation. Salah satunya adalah differential rate equation. Differential rate equation adalah perhubungan, the relationship between the rate of disappearance, kadar pengurangan bahan tindak balas, atau kadar pertambahan produk. Rate of appearance, kadar pembentukan produk. Itu adalah differential rate equation. Okay, pertimbangkan tindak balas ini. A, B, C, D kecil berwarna biru itu adalah stoichiometric coefficient. A, B, C, D huruf besar adalah bahan-bahan, the species dalam tindak balas ini. Kita boleh menuliskan differential rate equation dengan cara begini. Rate sama dengan negatif kerana dia adalah reactant 1/A concentration A dengan massa, atau kita lihat kepada perubahan concentration B dengan massa, dan juga ia akan sama juga dengan jika kita melihat pertambahan C dengan massa dan pertambahan D dengan massa. Kesemua nilai ini akan memberi nilai yang sama, iaitu rate dia. Okey. Baik, A, B, C, D, ingat A, B, C, D kecil adalah stoichiometric coefficient. Jadi, inilah dia differential rate equation. Dan inilah cara menuliskan differential rate equation ataupun differential rate law. Okey. Mari kita lihat beberapa contoh. Pertimbangkan tindak balas di antara nitrogen dan hidrogen untuk menghasilkan amonia. Okey. Jadi, the differential rate equation for this reaction is rate equals to, ini mesti ditulis. Rate sama dengan, mesti sentiasa ditulis dalam menuliskan differential rate equation. Rate sama dengan, baik, mari kita lihat kepada reactant dahulu. Rate sama dengan N, stoichiometricnya 1. Jadi, dia akan sama dengan negatif 1/1. Kerana stoichiometric coefficientnya adalah 1 di sini. dN2/dt, ini adalah differential rate dia, sama juga dengan 1/3, jangan lupa tanda negatif, over dt, sama dengan, okey, habis sudah reactant, sekarang masuk produk, positif 1/2, dNH3/dt. Jadi ini adalah differential rate equation untuk tindak balas ini. For this reaction. Ini adalah dia punya rate equation. Okey. Dan differential rate equation ini bermakna, kamu boleh baca dia begini. Differential rate equation ini bermakna rate of disappearance of N2. Okay. Ni. Kadar pengurangan kepekatan N2 dengan massa adalah sama dengan 1/3 pengurangan hidrogen dengan massa. Dan sama juga dengan setengah daripada kadar pembentukan NH3 dengan massa. Ini caranya kamu membaca the rate equation. Baik, jom kita try satu contoh yang melibatkan pengiraan dengan menggunakan differential rate equation. Pertimbangkan tindak balas ini.
zinc and silver nitrate to form zinc nitrate and silver. The first step is write the balance chemical equation. Okay, remember, jika dalam soalan kita tidak diberi persamaan tindak balas, first, tuliskan persamaan tindak balas yang seimbang dahulu. Write the balance chemical equation before you proceed with calculation. Alright, now, Madam telah tuliskan persamaan tindak balas yang seimbang untuk tindak balas ini. Now, mari kita tuliskan rate. Write the differential rate equation for the above reaction. So, rate sama dengan, ingat sentiasa mulakan dengan rate sama dengan negatif untuk reaktan 1 per stoichiometric coefficient. Okay, before we proceed, take note that ini adalah heterogeneous. Persamaan yang di mana fasa-fasa untuk reaktan dan produk adalah berbagai. Kamu ada solid, aqueous, solid. Dan ambil perhatian, take note that apabila menuliskan differential rate equation, kita tidak ambil solid. Kerana tidak ada perubahan kepekatan dalam solid. Solid tak ada kepekatan lah dengan lain perkataan. Okay, take aqueous ataupun gas. Now, perubahan kepekatan untuk silver nitrate dengan massa adalah sama dengan pertambahan kepekatan zinc nitrate dengan massa. Dan ingat, perubahan kadar pembentukan zinc nitrate dengan massa adalah half of pengurangan silver nitrate dengan massa. So, ini adalah differential rate equation untuk reaction ini. Next, soalan berikutnya. Okay, tulis semula rate ini kerana kita akan gunakannya dalam soalan berikutnya ini, iaitu when zinc 2 plus is increasing at 0.25 molar per second, berapakah rate of Ag plus decreasing? Maksudnya, pertambahan kepekatan zinc diberi 0.25 molar per second. Jadi kita diminta kira berapakah kadar pengurangan Ag plus. Diberi kita satu pertambahan, disuruh kita cari pengurangan. So, apa kita mau buat adalah look at the relationship. Inilah perhubungannya. This is the relationship between silver nitrate and zinc nitrate itu. So, dia beri kamu kepekatan untuk, dia beri kamu kadar increasing of zinc 2 plus. So, kita diminta cari zinc nitrate, silver nitrate. Dan kita diberi kadar increasing of zinc, iaitu 0.25. Kamu diberi nilai yang ini, kamu kena cari yang ini. Okay. Jadi, kita boleh cari kadar pengurangan. Ingat, tanda ini tidak ikut duduk di situ. Kerana dia adalah pengurangan. So, kadar pengurangan silver nitrate adalah sama dengan 2 kali pertambahan zinc. So, masukkan nilai dan tekan kalkulator, hebat. Dapatlah jawapan. Okay, ini satu contoh. Jom try yang kedua. Consider this reaction, Hi kepada H2 dan I2. Kamu telah diberi a balance equation, which is this. Kamu diminta mencari, determine the rate of disappearance of Hi. Cari ni. Disappearance of Hi when rate of formation of I2. Kamu diberi rate of formation of I2. Nah, beri satu nilai, suruh cari satu lagi. Jadi, sebelum apa-apa, tulis dia punya rate equation dahulu. Okay. Boleh kan? By now, Madam rasa kamu telah boleh menuliskan differential rate law untuknya. Dan perhatikan bahawa kamu diberi nilai untuk rate of formation of I2. Maksudnya kamu diberi ini. Nilai ini kamu diberi. Dan kamu diminta mencari rate of disappearance of Hi. Kamu diminta mencari ini. Rate of disappearance of Hi. So, take note that dia tidak beri apa-apa info tentang H2. Jadi, dalam perhubungan itu kita tidak perlulah risaukan H2 itu.
Kamu hanya lihat perhubungan di antara HI dan I2 saja. Nah, masukkan nilai yang diberi. You are given rate of formation of I2 kan? Maksudnya kamu diberi nilai ini. Nilai ini diberi. So, masukkan nilai itu sama dengan ini kan? Jadi, bila kamu diminta mencari rate of disappearance of HI, kita cuma buat matematik saja. Ini ke sinilah. Okay. So, times 2, kita akan dapat rate of disappearance of HI. Boleh? Okay. Do you want another example? Okay, let's do another example. Don't try this. 3. Consider the reaction between Mg and HCl to form MgCl2 and H2. First, equation dulu. Okay, jika tidak diberi, tulis equation. Jika sudah diberi, good for you. Okay, be sensitive kepada stoichiometry. Ini ada 2 di HCl, yang lain semua 1. Yang kedua, sensitif kepada state. Ada solid tak? Kalau ada solid, jangan tulis. So, ni ada solid kan? Okay, nah, jangan tulis. Hanya ambil aqueous gas. Okay. So, now, mari kita tuliskan differential rate equation untuk tindak balas ini. Remember, jangan terlupa start with rate. Sama dengan. Okay, reactant. Negatif. Kerana ia berkurang. 1/2. Kerana stoichiometricnya 2. Concentration di HCl dt untuk reaktan. Sekarang reaktan sudah habis, masuk produk. Sama dengan positif. Produk mesti tulis positif. Stoichiometricnya 1. Concentration MgCl2 dengan massa. Sama juga dengan pertambahan hidrogen dengan massa. Okey. Sekarang kita telah selesai differential rate equation. Okay, seterusnya, kita salin balik kita punya rate law tadi because we are going to use it in the calculation. Next question. When H2 is increasing at 0.32 molar per second, what is rate of HCl decreasing? Maksudnya, kamu diberi rate H2 increasing. Maksudnya yang ini, you are given this one. Inilah yang 0.32 itu. You are given this. Dan kamu diminta mencari rate of HCl decreasing. Rate of HCl decreasing. Jadi, if the question is like this, keluarkan perhubungan yang kamu perlukan saja. Sebab dia tidak beri kamu info ini untuk digunakan ataupun dia tidak terlibat dalam pengiraan kamu. So, leave it out, keluarkan dia. Hanya keluarkan yang kamu perlukan saja. Iaitu relationship between HCl dan H2. Dan, Madam bagi tahu kamu bahawa dengan soalan macam ini, yang mana kamu kena cari, you letak di depan. Apa yang kamu mau cari? Kamu diminta cari rate of HCl kan? Letak HCl di depan. Letak apa yang diberi itu di sebelah kanan. Supaya kamu tidak perlu lagi susun equation. So, now, you are given dH2 over dt to be 32 molar per second. Jadi kamu mau cari ini kan? Nah, kamu mau cari ini. So, dHCl over dt. Okay, now. Remember, jangan lupa tanda ni. Jadi ini kena letak di depan. Kadar pengurangan HCl dengan massa adalah sama dengan 0.32 times 2. Kamu mau cari ini saja kan? So, yang ini kamu bawa ke sinilah. Boleh? Times 2, tekan kalkulator hebat. Kita dapat rate of HCl decreasing. Okay. Do you want another example? Okay, let's try another one. Hydrogen gas produce non-polluting product water vapor when react with O2. Reaksinya adalah seperti berikut. H2 bertindak balas dengan O2 menjadi H2O. Express. Nah, perkataan baru. Express the rate in terms of changes in H2, O2 and H2O with time. Kamu nampak perkataan with time, ada time sini kan? Jika ada time itu bermaksud
over dt lah. Maksudnya apa yang dikehendaki dalam soalan adalah differential rate equation. Okey, mari kita tulis. Ini sama dengan, don't forget that, negatif kerana reactant stoichiometric 2 H2 sama dengan 1/1 kerana O2 adalah stoichiometriknya 1 over d O2 dt sama dengan, okay, now kita masuk produk tanda positif 1/2 stoichiometriknya 2 ini d H2O over dt. Jadi ini adalah differential rate equation untuk tindak balas ini. Remember, ingat tadi Madam sudah pesan, perhatikan dulu adakah di mana-mana solid, jangan masukkan. Okay, jangan masukkan solid dalam expression of differential rate equation tu. Okay. Next question. When O2 is decreasing at 0.23 mole per liter per second, at what rate is H2O increasing? Baik, sebelum itu kita bawa semula differential rate equation kita tadi. Nah, dia bagi kamu when O2 is decreasing at 0.23 mole per liter per second. Ini mole per liter per second ini adalah molar lah. Ini molar kan, molar per second. At what rate is H2O increasing? So now kamu diberi O2, you are given this value and kamu kena cari H2O. Okay, ini yang kamu kena cari. Jadi bila kita diminta begitu, susun seperti yang Madam ajar tadi. Okay, now susun kamu punya yang kamu mau cari dulu, H2O itu dulu. Letak di depan. Sama dengan apa yang dia beri. Dia beri O2 kan? Okay, letak O2 selepasnya. Dan kemudian masukkan nilai untuk apa yang diberi. Dan seterusnya kamu boleh cari. Kamu ini 0.23 ni, yang ini tadi. Kamu times dengan 2 sebab ini bawa ke depan kan. Times dengan 2, you get your answer. Okay. So ini adalah bagaimana kamu dapat menyelesaikan all the problem yang berkenaan dengan differential rate equation. After this, please answer. Please try more in your tutorial question. That's all for now. Check out the next video 9.1.2. Till next time, take care.